kita tak boleh lagi bertolak ansur. Ni orang Melayu yang ada, ha? Masuk orang Cina, orang Cina bersatu. Ada kawan saya orang Cina, bersatu orang Cina. Orang Melayu mesti bersatu di bawah satu bumbung perjuangan. Boleh tak? Jangan pada kira TikTok sana, TikTok sini, maki sana, maki sini, perli sana, kempen sini. Hei, hampa kau, mari bersama bersatu dengan kami. Tengok baiklah saya, saya menggerakkan perpaduan. Patutnya saya lah yang menjadi ketua perpaduan Malaysia hari. Bukan Anwar. Dah hari ini semua sakau sana, sakau sini. Apa tu pemuda-pemuda yang sokong dengan TikTok? Kepala otak dia kata, mana boleh koyak bos. Jangan buat kendo. Jangan main kepala otak. Rakyat Malaysia tuan-tuan berhak untuk menyampaikan rasa hatinya. Betul tak tuan-tuan? Ya tuan-tuan, dengan itu saya menyuruh semua pihak, marilah kita bersatu padu. Boleh ke? Boleh. Boleh tak korang nak buat apa nak berkelahi? Tak larat dalam berkelahi. Rugi. Orang Islam, orang Melayu di Malaysia, dia ada 62%. Hampa ramai. Apa berkelahi? Orang Cina ada 22%. Tuan-tuan, 22.9%. Kalau campur dua Cina Melayu, dia jadi hebat. India ada 7%. Tuan-tuan, kenapa kita mesti berbeza politik sampai langgar sepadan? Langgar agama tak boleh. Langgar bangsa tak boleh. Kan? Kritik raja tak boleh. Jangan langgar sempadan. Caranya cukup mudah. Orang UMNO tolak PhD pulai. Boleh tak? Boleh. Tolak PhD simpan jeram. Tuan-tuan, mereka buat kerja mengarut. Celaru sekarang. Kalau tuan-tuan nak elak kami cari celaru ni berlaku, tuan-tuan, kita pangkah, pastikan kita menang satu lagi kursi. Nombor 75 ialah pulai. Sekarang 74. 75. Saya akan bertambahlah jadi 80, 60, 100, 104, 121, 129. Hari ini saya lagi mereka kata, Nur Syahidan cuba bocak untuk menjatuhkan kerajaan. Hei, saya nak beritahu, kerajaan sekarang, kerajaan yang cukup kerusi. 84, 82. 82 untuk memerintah dia kena minta tolong UMNO, minta tolong Sarawak, dia boleh memerintah. Kami pun tak cukup 34. Jadi hak kami juga untuk peluang memerintah. Kalau orang sokong kan, apa pula hamba. Kalau dulu Barisan Nasional tak apa, 133 kursi dia memerintah. Sekarang tak ada lah, UMNO pun tinggal 26. Pak yang hamba nak benci tu 43. Bersatu yang kata macam-macam 31. Dan UMNO nak pergi solo. Pasal apa UMNO nak pergi solo? Ini yang cerita yang berlaku. Okey. Atas ke mahkamah ni ialah ada hukum kenapa UMNO nak pergi solo. Akan dibentangkan dengan hebat di parlimen. Saya dah buat tuan-tuan kertas kerja yang dahsyat. Walaupun mereka bagi saya 5 minit. Tapi jangan lupa bahawa saya isi ke ucapan saya. 5 minit, cara 5 minit. 10 minit, cara 10 minit. Tapi tetap sampai pada rakyat. Rakyat harus buat perubahan. Kebangkitan rakyat yang pertama bila? Berlaku di Marang, Terengganu. Ingat? Masa dia mengisiarkan saya bersama dengan PAS, tuan-tuan, kebangkitan rakyat. Satu jam, tuan-tuan, rakyat respon 1 juta. 1 juta rakyat saya respon. Bila saya tengok tu, saya kata, sudah pasti Perlis akan ditewaskan dengan hebatnya. Walaupun mereka kata, kami akan kuburkan Syahidan. Dia tengok mereka terkubur, tak apalah. Ya? Kebangkitan satu. Kebangkitan dua, tuan-tuan, kebangkitan rakyat di mana? Di parlimen. Kita maaflah TikTok no, terima kasihlah TikTok. Tapi lambat sangat naik tuan-tuan. Saya 2 minggu banyak 100,000. Padahal ada sekian jumlah orang like dekat 500,000. Tapi dia kira nyolong, tak tahu tak kata apa. Tak boleh lah. Tak apa kemudian. Yang paling penting tuan-tuan, kebangkitan kedua telah berlaku. Betul lah. Tuan-tuan, di seluruh Malaysia orang memerhati persidangan parlimen. Betul lah. Kebangkitan rakyat kedua. Yang ketiga ialah kebangkitan rakyat bila dia orang buat naya kat Sanusi. Enam negeri tuan-tuan, enam negeri ni, Kelantan habis, Kedah habis, Terengganu habis, Penang kita dapat 11 tau. Daripada 4, daripada 5 kita dapat 11 kursi. Selangor daripada berapa? 3 ke 2. Tuan-tuan sekarang dapat 22. Takbir! Negeri Sembilan daripada kosong kita dapat berapa? 5. Sikit lagi tuan-tuan dia mampu menang tuan-tuan. Menang leke-leke ya. Bawa 500. Menunggu masa ya. Dan lepas ni tuan-tuan, kita gelombang yang keempat di mana?
di Johor, kebangkitan orang Johor untuk menyokong Perikatan Nasional dan menolak tuan-tuan BH ataupun UMDA UMNO DAP. Tuan-tuan, kalau UMNO tu balik berasal, Kut Zahid nak umum besok, kita balik berasal, kita putuskan DAP, cerita lain lah, kempen dia akan cerita lain lah. Tapi lagi dia tak tarik, tuan-tuan, UMDA harus ditolak. Sekarang UMNO patutnya nama UMNO. Orang panggil UMDA sebab dia kata UMNO DAP, bahasa pendeknya UMDA. Betul tak? Bukan UMDA pasal Alif Min tu dan betul yang tu. Walau kenapa tuan-tuan, yang paling penting ialah kita tolak kerjasama UMNO DAP dengan pangkah Perikatan Nasional. Perikatan Nasional. Terima kasih. Tempatnya semua, no? Tolong sampai-sampai kat kawan-kawan kita, no? Orang Johor. InsyaAllah kita jumpa. Saya hari-hari ada di pasar malam, hari-hari ada di masjid dan surau. Berjumpa saya di sana. Tek-tek screen, guys. Anak-anak muda. Semalam kita berjumpa di Simpan Jerang. Lepas ni perhimpunan anak muda di Johor Baru ni. Di pulau, insyaAllah kita bersama. Dan kami tetap akan memberi pembelaan kepada anak muda. Anak muda bangkit, kalih, kita menang di pulau. Anak muda, kalau kita mereka bangkit, kalih, kita akan menang di Simpan Jerang. Anak muda, boleh tak anak muda? Boleh. Screen guys, malam ini tunjukkan kepada anak dengan tek-tek screen guys. Kita nak tengok berapa juta kita dapat. Dan kita nak bagi satu yang tak kaya, apa dia tahu? Parti muda. Parti muda. Saya sadik. Malam tu saya buat, dia buat live yang saya ada 5.4 juta orang live. Tuan-tuan. Tuan-tuan ni saya nak buat live. Yusuf Rusa nak buat live dengan dia. Dia menentang dan beri amaran kepada kerajaan. Mereka akan tarik balik sokongan kepada kerajaan. Kalau sekiranya mereka gagal terang pasal kes Zahid. Oh, dia beri amaran. Dia yang pertama muncul beritahu bahawa muda, walaupun satu kursi, muda adalah undi penentu untuk 2/3 majoriti. Ini semua rakyat Malaysia, rakyat Johor, bangkit dengan hebatnya. Angkat dua tangan anda. Ini 2,000 lebih. Setelah 2,000, okey. Dua tangan ini poli boleh angkat semua, tak ada masalah. Dua tangan ini apa dia? Kebangkitan rakyat Johor. Undi awal bila? Hari ini. Alhamdulillah, berdasarkan senyuman-senyuman dan mata-mata yang memandang, saya jumpa banyak kawan-kawan saya, anggota kerajaan, kawan-kawan saya. Saya Syahidah ni adalah pegawai PTD dulu. Nak beritahu gambar sekarang tu, pegawai pembangunan negeri pulih, pegawai pembenaran tempat jam besar Sultan Abdul Samad tu. 12 tahun pegawai berdiri. Lepas tu jadi ahli parlimen. Di masa 86 sampai hari ini tak berhenti lah. Jadi wakil rakyat tak berhenti lagi. Walaupun pekat pencet dah, saya bawa nak meluak kerja. Jadi semua tuan-tuan, mari kita teruskan semangat perjuangan. Dan juga terima kasih kepada semua sekali pengundi-pengundi awal. Terima kasih, saya faham. Terima kasih pengundi awal yang telah mengundi hari ini. Saya tengok tangan mereka, saya tahu tangan itu adalah tangan yang menunjukkan bahawa sokongan kepada kita. Terima kasih semua. Sekarang bila kita ada, kita ada salam untuk orang semua.